Adakah zaman dinosaur itu wujud? Jawabnya ya. Daripada bukti-bukti yang ada. Tulang dinosaur, tulang ikan, semua itu besar-besar. Nak? Ha. Burung pun besar-besar. Zaman dinosaur. Nak? Ha. Jadi dah ada tulang, benda tu adalah. Takkan zaman dulu tu mana tulang saja. Di kulit tak ada, tulang saja. Mesti mana ada binatang tu. Nah? Ha. Jadi yang kita tak terima ni, itulah khayalan-khayalan yang tidak ada bukti. Nah, tu kita tak terima. Nah, ni ada tinggal tulang. Gali sini di Mesir jumpa tulang gajah. Besar-besar pada sejik gajah. Nah, gali di negeri Cina pula jumpa macam ada tulang mananya burung besar. Nah, ni benda tu ada. Tu semua tu makhluk Allah belaka tu. Nah, tak pelik pun. Ha. Tapi kalau rekaan-rekaan daripada cerita-cerita, tu tak ada bukti. Nah, tu kita tak terima.